Mantap, bos. Wah, ada kura-kura, bos. Mantap, bos. Assalamualaikum, teman-teman. Salam strat. Yang kita mancing ikan sama otai. Otai acang. Kita sama otai Doraemon. Dapat buat asi sikit. Asi dia. Baik dah makan tu. Mantap, bos. Yeah. Oh, dah ni semata-mata. Mata ke? Strike, bos. Mantap. Tak ada rezeki dong. Kita cuba lagi lah. Kuat sangat tengok video Indonesia. Mantap. Nanti itu akan jadi modal 10 kali tu. Ikan yang pertama. Mantap, bos. Sayang tak jadi depan kamera. Ha, pas mana habis dah. Tak ada suara habis.
batang. Mantap bos. Pucuk saya. Mantap bos. Akhirnya. Akhirnya bos. Berjaya. Mantap. Mantap bos. Wah, dapat kura-kura bos. Mantap bos. Teriknya aneh sekali bos. Oh, monster. Wih, naik bro, naik. Monster bro. Patah. Isi ni aku. Patah. Isi ni aku. Isi ni aku. Monster aneh bro. Macam ni buka ah, aduh masam ke. Kalau buka je mana betul tali eh. Patah ni masam ni. Monster bro. Ah, dia patah. Nyesat tak guna tali ni. Mantap bro. Baiknya aneh sekali. Dapat kura-kura. Mantap bro. Sampai patah mancing. Mantap bro, patah. Dapat kura-kura bro. Mancingnya patah bro, masam ke? Aduh badan. Ambil kaleng. Buka mesin-mesin eh. Oh, mantap bro. Kita dapat tortoise. Okay. Sampai mancing patah, kita guna set sinjuk.